kan cuma lu kan di kota itu nilai menjadi satu daripada lokasi yang sedang dipertimbangkan di Negeri Sembilan untuk dibangunkan stesen dalam projek laluan rel Pantai Timur ECRL melalui sesi perbincangan antara Kerajaan Negeri dan Malaysia Rail Link Sdn Bhd 8 Ogos lalu. Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun berkata, pertemuan pertama turut membentangkan pilihan laluan ECRL terkini merangkumi dua stesen di Negeri Sembilan iaitu Kuala Kelawang dan Nilai. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan Yap Yu Weng di AP Mambau pada persidangan kedua penggal kedua Dewan Undangan Negeri DUN ke-14 di Seremban pada Isnin 26 Ogos. Aminuddin yang juga ADUN Sikamat berkata, pembangunan jajaran ECRL akan memberi pelbagai limpahan manfaat terutama dalam peluang pekerjaan yang berkaitan dengan pembinaan dan pengangkutan serta merangsang pertumbuhan ekonomi di Jelebu. Thank you.